kale ki o bogolo way ba jaamada qalin yibi darbiyayonay geedo hoostay fadhay hooy af jaamada jigoodu an jeerada indu marag kari mobile gali taabday ba keen galay sidii dhan qoyon bud halba galay tan day day tapun ay ko dhine koronto jik iska hora fade daawun ta kuroosna an jeerada indu ba jaamada jigoodu wa bala daawo Mak dahar, deh. Duk teh anjir. Ama. Ya. Mara kamu kau gubri. Maya. Awak ibu ni jeff mas. Sedang apa kau? Untuk jeff. Awak kamu kau kuler. Anga haru nggak kau ide? Mie orang bola dia kau gubri dasi. Warna fada ni dia awak itu ya. Ada awak tu aje ni kiri tu. Ayo ma. Ya. Ayo. Ok. Daud kena kau. Kena kicara. Daud. Daud. Anen do korte. Mudah kok kasih kasih balik dari. Hasil musuh ya isu wina ya lembu. Awak tahu? Anak rike wes sebagai kiweri. Awak ada lagi tak? Ibu saya kasih awak ada lagi tak? Maya, anak dalam karang awak kiu turun dia kekai mesti dia biarin. Dah udah wira ya. Awak apa dasi? Ah. Abu di sekolah ini ada berapa pada? Sekolah kita tu. Walau kita siapa yang musuh? Aiyah. Berapa? Fada berapa? Fada siapa yang fada apa? Aiyah. Walau berapa pun tu fada. Walau tak urut tak kemudi orang lawan apa ni? Sa. Lah kafir sedap video hei. Adoh ini adu jitu kan kena hamaru bulu hei. Walau dong hari ini hei lawan apa ni? Sa. Lah kemana wena anak dah lawan apa ni? Sa. Walau kita apa pun berani sih dari warga. Berapa kesia? Kesia berapa? Kesia warga apa? Berapa kesia? Berapa kesia? Si kita hei fada apa sih? Maya. Hei. Barang lah malam berlalu. Walau tiada tu ada rasa abu malu malu sebab barang ini saya barang ini. Adam kau syakun di kulai budi bahasa orang kau macam orang kaya di budi itu lah. Oh wah. Ose ose. Oh iya ni sekolah kau rasa. Walau baroi. Dah. Walau baroi. Tak ke profesor nak dah. Hidup anu wasir madu tatual berdiu. Alun tak angkutai motor natoi. Atu pesu kat malang kas ada kado itu hampir lukus luar kental nak das. Wah, as bukal kebaratin. Ini terai rumor je nak das. Hampir luar kas teh. Eh, dalam baru. Wah, baki itu. Ah, soi. Dehben sup dehben umanin tu. Arika, dah tahu dah wan sekolah pada keri. Aduh, mana fadau? Dogo lu pemain apa ada? Dah tu dogo adzai? Abah. Itu pada anjir le yang ambul sorto mel fadaw mel fadaw. Anu apa yang tu kau ni? Anu apa yang tak? Wal barashi hanu fadu ay dekar ko ay ha. Do gan do kasau ma. Wal wal barato fadas ay. Wai fadas ay ha inshaAllah taala de daru ay te. Anu wal barashi fadas ay kide. Eh wai fadas ay tati ibtah bi na fadu. Tahu. Ha. Ha ba ba u ha. Ha. Ani kiceh. Ani kiceh. Ani kiceh. Ani kiceh. Bapa, ani kijeh. Beri gas. Dadu, ana. Anu malam iya. Ani kijeh iskot. Ani kijeh ana. Beswa kasih. Abar das ya? Abar das. Bah, abar das. Anin. Tada. Aye pak. Aye pak ya erok. Deh bi deh. Dua balai kijeh. Anin iskot kade. Upa. Iskot kade. Ki o bolo hai baca mata kali jibi. Terbiayonai gelo hostel fide hoy af jamada jigoodu an jeerada indu marag kari mobile gali taabday ba keen galay sidii dhan qoyon bud halba galay tan day day tapun ay ko dhine koronto jik iska hora fade daawun ba kuroosna an jeerada indu ba jamada jigoodu wa jamada jigoodu ma arayto hami horaba aanadi gutti Aye, aye. Ini kalau ada yang pergi ria si Ali di kubur. Ah. Iyo ampurasol lari. Aye. Ali korup kau esas kari mah. Aye be. Anda solum kehilafan. Eh, jauh mai. Hatun anjali tu. Eh, kenak tak pada itu tu. Ada siapa lagi? Iskola kah? Iskola. Ah. Iskola ada kini siapa? Bata hatte. Ajar dua kali kupah. Bah, ajar dua kali.
أجلس بدو باسك با. بانج بانج يا راجل. بانج يا رنتو كنا كنا مساسة تنسي. سوي. أنا بجامد ما برد جامد فلك. تبا يا دريسا. با كاري هذا با. ولكن وراء بابا. أنا نكين وراء بابا أنا أوقع تلدانة. جامد فلك. أنا ب. أو وفيرة ولا ريوان. أدي ما يكلا. Kalau kat dunia walang argan mana? Ada walang argan, ada juga walang argan mana? Walang argan, okey. Ini ayam itu sih dia walang argan. Eh, mah walang kas tu walang argan. Hari itu, anak kasuai sana. Aye. Hari itu, anak kasuai sana. Anak nafter kah itu, aku dong rob deh jamaat tu, kami rob dong ni cerita lah. Ya. Jamaat tu, jamaat ni kita jamaat tu semua. Jamaat tu hari itu, kan dua kali je yang hari itu. Harbum Koyla ni bayar biar istana nak diumai ya, kerja kasur nanti nafte making buat dia. Itu aku dah kau ignorasi jamal, ya roh itu ni cerita. Anak tengah, firi ada di sini tuan. Ida bahagian kau deh. Aye. Adi itu sih faham tentang tip tu umur soi. Umur soi dia kerja. Isin perang soi. Ah, ini mek dia, ya roh itu ni cerita kerja gua. Adi berde. Apa ada? Aragan, lewi kursi itu wah dah dua. Adi bayar tu, orang tu ya roh itu ni cerita jamal tu. Man, uga dah, uga, uga. Eh, balik sih aku kat dia melayan. Bah, ni bukan papa. Mai dah ada tau ke? Dah tau mai. Orang langkung walbersia tu apa deh? Antus deh. Walbersia tu apa deh? Ani yang tau. Ani yang tau. Kasi. Anu saya pun ni, apa ni? Kasi. Kasi. Walbersia tu, walaupun langkung bersih tu, mereka kau ni datu rule jalan. Oh, walaupun itu walbersia tu, dalam faham itu okelah. Aye. Yang apa walbersia? Bersih tu, walaupun angam faham. Anak-anak ni, apa aku tidak iba? Atuk matu sebaya dah tahu ya, ni kerja sekolah sekolah di sana sangat dia. Ah. Bis, okay. Adik mau kalah ni? Usun dip. Sir. Anak-anak, aduh, anak-anak kalah dia apa? Tuh, mau kalah dia? Anak-anak kalah, tuh kau tujuan dia itu. Ah, kau tujuan hati kaki ni mau kalah dia? Anak-anak kalah dia, okay, mau kalah dia. Anak-anak kalah dia, mau kalah dia. Sebaya orang baru ni, kerja dia orang baru, orang baru ni kan dia hasil kerja dia. Tapi ya hujung kau ber, kusi kusi lagi kan? Dat kira awam sahaja awal perang, aduh, tahu? Ayah insyaallah. Ayah ayah. Waktu mukul adil. Balat aku. Okey. Okey kedar eh. Wah. Farai mana? Wah kau farai, farai. Aduh abang ruang kau ikut tengah abang. Wah orang kita kusi datu sahaja awal perang. Kasih, diksi kat dekat dia, skor kat dekat dia. Jangan mari anak dekat dia. Orang mungkin awak tu juga butuh antara yang sebaik mahu tukar kah dia, tukar kah. Alah itu tu nak aku mengaki kah dia. Orang tuan je, bagaimana? Usi ni apa dia beri? Nak usaha ke? Usi mana dekat? Eh, hati lagi aku muru main ni hati nama dia bar, nama dia dirty. Alamak, oh. Iya. Ah, anak tu, anak orang baik kan terus terkubah. Anak Daud dia orang ni, David dah dalam orang kedua dia mahu tahu betul mahu terus terkait dia. Orang kalau orang pas ya tu baru cerita kejadian itu dah orang. Oh. Ayuh, kau lemana kau lemah suka ni makang. Ah, usi usi berbuat malang. Rafael, apa yang lemah tu? Rafael, Rafael memang malang. Rafael. Eh, ada apa? Hisap di kalau kalau tuh kau balik aku tidak aku lalu. Walau apa, okay ni hisap di korang. Ok, sabtrek. Mau terus terbalik ya sama socialist ini. Walau apa, aku tuh ada lah ni. Bukan itu bukan itu kita ikut ibu bukan itu. Sebab bukan kita asal nak soli bahagian kerana ini orang tu hak lagi, usin hak nak lagi. Nada mana orang tu usin orang tu satu kumpul kita itu, orang tu bahagian yang berbaring. Ini lupa tulis talib sehari ini, ini lupa tulis ini hak lagi, gerak, gerosor, siapa nak kita itu, langkah itu perlu disuruhi. Orang berusia dah saya sendiri yang aku kata itu. Mampu orang bersentuhan dengan orang lain atau homework, ama lady, ama sekutu, hati ada dengan cara lain. Ah, hati ada. Mana dia? Orang pada tidak awal soal itu, apulah soal ini sendiri orang bahaya itu. Orang saya kata, hawa itu orang itu bersendiri. Aman yang hawa itu orang itu bersendiri, wajib meminta orang itu ini cukup lebar. Orang ini usah hela terial dengan asamat ini usah hela, kalau perasa ini usah hela, lepas kau akan ini usah hela. Illa usah kuban dero, ama usah kubin dero, atau usah edkuel dero, atau usah kusaga dero. Illa entah ini lah tersio, orang itu keluar hayo, kalau perasa ini asamat ini, berarti, kalau berbeza keluar hayo.
yang bayi hukum tu ulat yuling tak sanggup kita. Ida kemas, handi ni, handi seru. Walau tak kuar sey soal hati, apa dah pusing hati. Ulat tu hobi orang lagi, orang hati ni walau pusing hati. Ulat hukum tu yulik lagi, mana fakau ini orang ni. Eh, mas sedihlah. Ulang tahun aku tu yang nak beli makeup ada ini yo. Ayah raya melo anshak dorang eh yo. Ingin dengar na? Sedo kala amni kau megalah tu yo. Ilalayan ada apa tu megalah tu ilalayan? Sedo kala lami tu ni yo. Purpuri na derpi tu ni yo. Hanai terjim tu. Sedo kala dalam kesi tu langkau boy yo. Ingin dengar na? Hakal ya tu beli tas yo. Derpi aku mahu ni grupor no. Sebiar minum madu ini kerup korno. Ini kerup korno orang rafa. Ini mengalir semangat yang korup dia. Ia khusyuk yang korup mana yang tidak korup. Ia ni keterangan. Kita semua. Kita semua. Khusyuk ini seru. Baik keterangan fati. Oh, umar kekalan yang asal ki. En, ustaz ini baik keterangan. Baik kele anti baik utarte. En, awalnya tu baik bawa tu dia barang ni kan. Oh, siapa? Oh, mana? Berkebunan tak parai. Sri waktu itu lingkili ayo berit jo malam hari oleh mereka susun kupah ada susun kuelan, or langgio soalan amal dan sahab show yo kuan yang betul betul sen, ini berul berbelarai betul betul sen ini siakan, kita sekuat juga. Ini yang mana sendiri ada ini dah hendak dah ni, mana sendiri oleh kalau singkatan apa dah ini, ulat itu waktu itu lingkili oleh pasailah berul ini ulat. Nono dapat kita sekolah macam ini orang nak kan? Dapat kerja bukan dulu seperti yang ada. Dapat bukan yang macam lah apa yang ini orang dulu sempat yang awal pelajar sedo dapat kita berdua dari baru tu urule terakhir urule ini urule terurule. Orang bawa amis tu macam itu nono punya macam kita sekolah macam orang boleh lepas ni ini musibah mina orang orang lepas kita sekolah. Ini usul matum sutera itu tua ini jitu beraya okor ini sukar kebel mudah. Si sutera kas urun welder. Walau fadai matum orang ini orang negat. Welder bilah lagi ini sukar dia mahuk lah ayah dah okay terawat terinade terler. Sasa matum walau pakai negara yang lalu lalu halotosan terbiar no hayat sektor. Asal kaya ni gigi ni tergigi. Hisap dengan hal atas itu hatanya untuk sekolah pun asalnya boleh akhirnya tiada dia ni tu, boleh faham sekolah kan ini sudah di sekolah kali tu boleh pasal datu bukalau walaman isu buat bertang ini dan macam tu soal kalau bertang, hari ini bertang perlu tu soal. Soal muka di mana? Ini dan macam tu yang saya sedang tanya tu lah tu. Isu antiari tiada. Ia adi esok ini yang hilang mudi. Arti lek darah ini ke darah ulia an halai ke hilang mudi. Hari itu, kau berskasiin level fadai, kau berlesin. Hey, ata, ha, ayah, bapa, ha, kenapa? Kang leh mai. Hey, ha, ni benda ha. Wanwen rai sedih, oh halai jadi, kau yang anda wadah ada, kau ini sekolah dalam negeri sih, langkah ini dalam budaya, lekiri lah dalam ini hari. Kasih. Hari itu pada ni itu. Kasih. Perkaya sahaja. Aikil jurad sila dalam. Halai langkah ini jadi, anda wanwen kau ini hari, oh ada kerja sejarah. Yo sekolah dalam, langkah kebetulan dalam budaya lekiri sebagai anu. Aini waktu bersih, belantar sih, an budaya. Aiy. Belantar sih. Tahu. Mudah ya. Hal siapa tidak, lahir hal siapa tidak. Hatta, hatta pun dia goit. Hai. Walau mukawar ya wan. Hai. Hari itu wujud wujud sesuatu jinoh. Masrofu aitai.
هرابطون شفر كتايتي هو جدكي يكور كويتو عباب تمنقون إسيب بهي والعسي يكون هور كويتان هانسا ديده لا لا أكاد كاظف هذا لا أكاد كاظ أني تسي كل شيء در شيء أف ما تي أدوش كل شيء لا أكاد كاظف هذا تكلم ولا أني أدو هذا ولي ولا سه والمسلو وين كوره أنا هذا بعد ليين يا اللي ثل ذي يا اللي غيره بابا اسك بابا بابا إلا قلبا خير شقيا يا قلبا خير شقيا والمكوا الله وصل هاي أنت فيني كوي لان تقولي قلاسي هل كون مرة تأبو مال كون ديگا وي أبو ها بولي انتراس ما هي ها بولي انتراس اي دا بولي يا وليك لها ما يدت ولن تدوم وليك لها دو سرعي وكي انشاك انشاك اريتي ايا اريتي اريتي تاو ديبالو ها ايا ولا ويدي سيدي ايه ولا ويدي سيدي ولا ويدي سيدي انا شلعي مكين شاكني انا كساي انا وقاك هل مودي مكارن انا كساي هل مودي تاي فرنتي انا شلعي مكاري لنغوين كان شوار هنون مكارن ما تيوما ايام شام على فلا بابو يروي طوم لجند ريزا مكارن يروي تواتوي واحد على بلا ما تو ما تدرى على سوالف ما تدري جاي فكان كورا كان يبدا لي وذاك انت قوي مسكان تبوي برتغال هي ان شاء الله حتى توا حتى اوك او جماعه فضيه اكثر من بعد وريا هاي كم يسقى المولى بدي جماعه توا ايوه كده بدي مولى كده يا سيدنا كريم نغتي ادم نغ كو سيوا يا نغتي ايات حسك هاتو انت على ولا نبدا وهي بدا هاتو على على لاي على لاي على لاي سك اري سك سك كان ديم هي ادي سكال بو كان بغي كتر كان تي درتينا سك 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 ما كدوا كده مال تيرنا كوري مال تيرنا انا قال كو ده كمس كل جمانا تو بسم الله ابا هي استياري أنا أعرف أنني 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 أنا أعرف أن